rumah sebab Madam tak boleh nak check kan. So Madam assume saja you all buat. Okay. Now, apa yang Madam nak share daripada semi log graph yang Madam hantar kat you all tu? 1 cm equal to 10 dB. So guna buat plot yang kedua tau, yang warna macam biru-biru sikit tu yang Madam hantar tu. Okay. 1 cm equal to 10 dB. Kat mana yang 1 cm tu? So guna ruler ni measure ni. Daripada dia ada bold line kan? Okay, daripada sini ke sini ni. Ini kita buat 1 cm. Betul tak kalau you all guna buat plot yang you all ada tu? Kotak kecil tu adalah 10. Maksudnya dekat sini one small box ni. Okay, one small box equal to 1 dB. Okay, ni kotak-kotak kecil ni kan? So ni ke sini ni. Okay, ni adalah 1 dB ni. So jadi kita buat 1 cm. Guna ruler tu 1 cm tu equal to 10 dB. So nanti bila buat slope. Okay, so bila you all buat slope. Contohnya kan. Katakanlah ini 20. Okay. So ni 0 dB. Right. So this is a minus 20 lah kan. And then the next one is a minus 40. Okay. So let's say kita nak plot lah. Medium bagi dia punya contoh. 1 over 1 plus j omega. Okay, yang ni. Okay. So sekarang corner frequency dia 1. Right. So bila corner frequency 1. So meaning kita sketch. Buat plot tu. Daripada mana? So kalau 1 decade kan? Okay, this is 1 decade. Right. So meaning frekuensi dia, ini adalah corner frekuensi. So sebelum corner frekuensi, kita straight line. But contoh dia, katakan kita start dekat kosong lah eh. So start dekat kosong. Ni. So garis putus ni adalah medium nak tunjukkan 1 decade. Okay, medium nak tunjukkan 1 decade dan dekat sini dia punya slope dia minus 20 dB per decade. Okay. Right. So jadi slope dia minus 20 dB per decade. Macam mana? Sekarang kita dah buat garisan putus tadi tu adalah 1 decade. Eh, 1 decade pula. Sorry, sorry, sorry. Kita start daripada ni straight line. Okay, sorry ya. Okay, sebelum corner frequency, dia straight line. Okay, straight line. Right. Selepas corner frequency tu, apa? Baru dia akan buat 1 decade. Right. So 1 decade kita... Madam cancel ni sekejap eh. Okay. Ha ni. So. First. Kita buat straight line. Sampai dia punya corner frequency. Okay. Ini adalah kalau kita tengok dekat bahagian bawah ni. Dan kecilkan sikit ya. Okay. Ni label. Kalau kita label, kita start duit 0.1. Ni 1, 10, 100 and asintra lah sampai 1000 kan. Okay. So jadi, apa yang Madam mention tadi 1 cm equal to 10 tu. Okay. So untuk katakan kita punya apa? Kita punya basic factor ni tadi. First, kita... maksudnya straight line ni tak ada slope lah. So slope akan ada apa? Ni corner frequency kan? Okay, slope akan ada bila omega besar dari 1. Okay, sekarang ni kita buat garis straight line tak ada slope. So berhenti dekat 1 ni. So daripada 1 ni slope dia adalah minus 20 dB per decade. Okay, so jadi kita cari dulu kalau corner frequency 1
untuk satu dikit dia adalah 10. So meaning daripada satu tadi tu kita buat, katakan buat garis putus eh. Okay, buat garis putus sampailah 10. Okay, lepas tu guna ruler. Dia kata apa? 20. Tadi saya share 1 cm equal to 10 dB. So guna you all punya ruler tu, ukur. So kalau kita nak 20, maksudnya 2 cm lah kan? 2 cm sama dengan 20 dB lah. So guna ruler, dropkan dekat bawah ni sebanyak 2 cm. Okay, ini adalah 2 cm. Okay, 2 cm sebab kita nak 20 dB. Lepas tu cross ni sambung. Okay, itulah yang kita nak cari. Ini adalah minus 20 dB per decade. Okey tak? Kenapa madam suruh guna ruler? Tak perlulah kita kira kotak-kotak kecil ni sampai 20. Guna saja ruler you all tu. Okey ke? Dapat tak apa yang madam nak share ni? Okey, that's the easy way macam mana kita nak buat plot. Tak ya? Madam siapa ni? Okey, Hakimi. Okay, right. Tapi kita tak cukup geng-geng lagi ni. Ramai yang tak masuk. Okay, tak apalah. Hopefully dia orang boleh follow later kita punya video. Okay. So, ini adalah apa? Magnitude. Kan? Ini adalah macam mana nak plot magnitude. Kalau untuk phase, kalau untuk phase pula, medium tukar yang baru ya. Sekejap. Ambil buat plot yang kosong. Okay. This one. Okay. So kalau untuk apa tu? Face. Kalau untuk face pula, kita nak buat macam mana? Kita nak buat 1 cm equal to 45 degree. Okay. Kita guna 1 cm 45 ke 2 cm? Media nak bagi dia nampak besar sikit sebenarnya. Kita buat 2 cm lah nah. 2 cm. Sorry, sorry. 2 cm equal to 25 degree. Okay. So jadi, you all refer dekat you all punya board plot tu. Kan dia ada dua bowl tu. Garisan yang tebal tu. So meaning, sekejap eh, madam kena admit kot. Sebab madam invite pakai link kan. Tak invite pakai email. Okay. So apa tadi madam cakap? 2 cm 45 kan? So maksudnya 2 cm inilah. Ni 2 cm ni. Okay. Sama dengan 45 degree. Okay. 45 degree per decade. 2 cm tu. So let's say kalau macam kita nak buat apa ya tadi. Okay, kita ambil contoh yang samalah. 1 plus J omega. Corner frequency 1 kan. Okay. Kalau untuk phase ni, corner frequency dia 1. Kita cari minimum and maksimum. 0.1 adalah minimum dia dan maksimum dia 10. Maksudnya we divide 10, we multiply with 10 untuk dapat maksimum kan? Okay. So katakanlah kita label ni. Media label ini adalah 0 degree. Lepas tu ni kan yang bold. Okay, ini adalah minus 45. Okay.
minus 45. Lepas tu ini adalah 90 lah kan. Tu yang dekat atas tu 90 degree. Yang positif negatif value. Okay. So let's say kalau dekat sini 0.1 hingga 1. 0.1 hingga 1 meaning adalah 45 degree per decade. And then antara 1 to 10, 1 decade kan, another 45 degree per decade. Okay. So sekarang ni slope dia adalah 45. So kita start daripada 0.1 sampai 1. 1 decade kan, 45. So 45, so guna ruler you all tu, kan? Guna ruler you all daripada 0.1 sampai 1. So meaning, so ini adalah kita punya 0.1, 1, 10, 100. Okay. So 45 start dekat 0.1. So mana 0.1? Okay, this is a 0.1. Okay, 0.1 sampai 1. So meaning kita cari dulu 1 dikit dia, buat garisan putus. So start dekat kosong eh. Garisan putus ni. Okay, ni menandakan 1 dikit. Okay, this is 1 dikit. Lepas tu apa kecerunan dia? 45. So guna ruler tadi. Madam buat guna ruler tadi macam mana? Apa dia punya scale dia? Scale dia adalah 2 cm equal to 45 degree. Okay, so guna ruler. So ni guna ruler. Pukul lah ke bawah ni. Okay, guna ruler. So ni adalah 2 cm. Lepas tu kita dapatlah buat dotted tu, lepas tu sambung. Contoh dia lah. So ini antara apa? Yang first kita buat tadi. 0.1 hingga 1. Okay, lepas tu the next one 1 hingga 10. So cari guna, cari dikit dulu. Okay, daripada 1 sampai 10, 1 dikit. Lepas tu kecerunan dia 45, 2 cm ke bawah ni. Guna ruler. Lepas tu daripada sini sambung. Okay. Sambung. Lepas tu kita sampai infinity lah dengan kecerunan yang kita cari tadi antara 1 hingga 10. Okay. This is macam mana yang Madam mention untuk kita guna ruler instead of you kira kotak-kotak kecil tu. Okay. Dapat tak information ni? So dapat ke tidak apa yang Madam nak share? Sebelum kita go through kita slide yang Madam share dekat WhatsApp tu. Ada soalan tak? Is it clear apa yang Madam share ni? Dapat Madam? Okay. Thanks Wan Nurul. Okay, so sekarang kita ambil kita punya example. Sekejap ya, mana tadi yang Madam hantar this morning? Ni kot. Okay. Nampak eh? Okay, so yang first slide. Yang first slide tu. Okay, yang first slide tu Madam nak tunjukkan dikit. Dikit dia lah macam mana you all nak baca kan? Okay. Dan yang label tu tak ada apalah, just label macam yang Madam tunjuk tadi. So ni Madam nak tunjukkan macam apa benda yang dikatakan satu dikit tu. Okay. So daripada contoh ni 0.1, satu dikit dia 1. So kalau you all start dekat 0.3, ni satu dikit dia. Okay. Kalau you all start dekat 1, start tu maksudnya you all nak cari slope start daripada which frequency. So maksudnya yang label 0.1 ni, yang kita label daripada sini sampai lah 1000 ni, ini adalah frequency. Okay, ini adalah kita punya omega 2 pi f. Okay, this is our frequency.
So jadi kalau dimension about kita cari dikit, sebelum you buat slope, kita kena cari satu dikit dulu. Okay. So let's say kalau dekat sini, apa yang madam share tu, one dikit tu start. Kalau you start dekat 0.1, you kena cari satu dikit dia dulu, baru boleh apa, baru boleh tunjukkan dia punya slope dia. Okay, so kalau 0.1, 1. Right, kalau katakan 0.3, so ini adalah slope you all. So let's say kalau you all start dekat 6, 60. So ini semua madam nak tunjukkan one decade. Okay, macam mana nak baca, macam mana kita nak labelkan kita punya corner frequency tu. Right, dan apa ya, yang ni cuma madam nak tunjuk yang mana ni. Yang saya share tadi tu lah, kita labelkan dia setiap satu ni kan start dengan kosong. Lepas tu ini consider 10. Tadi madam dah share kalau 10 dB tu kita dah buat scale dia 1 cm. Okay, so kita labelkan 20, 20, 20. So jadi all senang nak nampak kan. Okay, 1 cm. Dan apa ni, phase. Yang phase ni, ni 2 cm lah ni. 2 cm, kita buat 45 degree. Okay, so nah, cuba tengok ni apa yang saya nak share ni. Tak boleh. Okay, dia nak lock dia. Okay, kita guna kita punya first example hari tu. Okay, this is our first example. Okay, a closed loop system with unity feedback has open loop transfer function given by this one lah. Okay, meaning this is, let's say kalau katakan kita, saya bagi you all in term of block diagram. So janganlah tak tahu pula. Okay, so this is a our input. Sorry, this is our input. That one is kita punya output. And this one is our forward gain. Okay, a closed loop system with unity feedback has an open loop term function given by. Okay, open loop term function meaning G, H, S. This is your open loop transfer function. So GH tu, S tu kita tukarkan jadi J omega. Okay, lepas tu kita softkan lah ni. Kita factorizekan dia sampailah kita dapat this one. Okay, kita dah simplify kan our open loop term function. Sama macam kita punya standard basic factor. Okay, sekarang kita ada 2 J omega, 1 plus J omega dan lagi 1, 1 plus J omega over 5. Okay, kita ada 4 basic factor. Okay, we have 4 standard basic factor. Okay, basic factor tadi tu you all label kan dekat dalam table ni. Okay, labelkan dekat sini. Buat table. Okay, this is madam rasa the easy way. Macam mana you all nak tahu buat box plot. Okay, so 4 basic factor kita tadi you all buat kan dekat dalam table ni. Okay, so buatlah ada kolom-kolom-kolom. Okay, yang first column ni, first column ni you all labelkan dengan apa basic factor yang you all dah simplify daripada open loop term function tu. Okay, labelkan dia. Medium buatlah kolom by kolom eh. Okay, kolom pertama tu kita labelkan semua basic factor. So kita ada berapa? Kita ada 4 kan, dan buat sequence. Okay, susun dalam table tu ikut sequence. So meaning the first one tu buat, the first one tu kita buat gain dulu. Okay, yang constant. Yang kedua kita letak J omega dan make sure you all label. Ni label eh, minus 1 ke plus 1 ke. Okay, sama ada your basic factor tu on the denominator or on the numerator. So bila kita dah label, kita dah tahu nanti nak buat dia punya kecerunan, whether plus or minus. Okay, so sekarang kita dah labelkan dia J
j omega minus 1. Okay, constant j omega minus 1. This is the kita punya first order. Dan this is the second our first order. Yang j omega tu tadi adalah our pole at the origin. Okay, now kita dah labelkan kolom pertama kita dengan backslip factor. Okay, kolom yang kedua. Kolom kedua tu kita labelkan dengan corner frequency. Okay, C frequency tu C is your corner. Corner frequency. Okay, that's the second column. We label with the corner frequency. So, untuk a constant dengan J omega, tidak ada corner frequency. That's why saya dashkan dia. Okay. Corner frequency adalah untuk yang ni. Ni over 1. Yang ni over 5. Okay. So, saya tuliskan corner frequency dekat situ. 1 dan 5. Okay. Lepas tu, you add another 3 column sebab kita punya corner frequency ada 2 je kan. So, apa yang madam nak tunjuk dekat sini? 1. Okay, 1 ni adalah represent corner frequency yang pertama. Yang 5 ni adalah represent corner frequency yang kedua. So, kita label lah 1, 5. Dan Y, kenapa madam letak dekat 1 dan 5 tu duduk dekat line ni? Kenapa saya tak tulis dekat sini? Kenapa tak tulis dekat sini? Kenapa tak tulis dekat sini? Okay. Sebab saya nak tunjukkan dia punya range tau. Sebab kita nak buat nanti kat sini ni. Kita nak simplify range dia. Okay. So jadi saya letakkan 1 dekat atas line. Ni kan? So media, saya letak 1 dekat sini. Saya buat 1. Saya buatlah table ni. Contoh dia. Okay. Lepas tu saya labelkan 1 untuk corner frequency 1 dekat sini dan yang kedua saya buatlah dekat sini 5. Right. So maksudnya ini 1 dan ini 5. So sebelah sini maksudnya saya punya tu omega less than 1. Okay. So dan kalau dekat sebelah sini omega besar dari 5. Dan kalau in between this one, saya nak tunjukkan apa? Saya nak tunjukkan omega besar dari 1 but less than 5. Okay, yang ni. Okay, dapat tak kenapa saya labelkan dekat dekat tengah tu? Okay, semua dapat ke apa yang madam label tu? Why madam letakkan 1, 5 dekat line, dekat center? Dekat tengah, dekat line tu. Okay, hopefully dapat eh. Okay. So ni medium padam balik. Okay, sekarang table ni, dia table ni saya gunakan untuk slope saja. Okay. Saya nak summarykan slope saja dekat table ni. Okay, so first sekarang kita tengok basic factor pertama, constant. Okay, kalau untuk constant tu dia tidak ada slope. So saya dashkan lah ni. Ni tidak ada slope. Okay, ataupun you all boleh labelkan dengan kosong. Okay, so meaning kalau tak ada slope, sama ada dash ataupun buat kosong lah. Kosong, kosong. So maksudnya kalau kosong tu tak ada slope. Okay. Table ni kita nak tunjuk slope sahaja. Okay. So ni kosong, tak ada slope. Tak ada slope untuk constant. Okay. So untuk J omega. Okay, untuk J omega minus 1. Minus. So jadi kita buatlah minus 20. Okay. Asal dia adalah semua tu 20, 20, 20. Okay. So asal dia. Asal dia semua 20. Okay, 20. Sekejap eh. 20. 20. 20. Okay, untuk J omega. Untuk J omega. Semua corner frequency tu adalah 20 dB. Okay. Semua corner frequency. Sepanjang frequency. Let's say kalau ada corner frequency 1, 5, 6, 7 and asentra. Sepanjang frequency tu adalah you letakkan 20 dB.
Okay, dan nak tahu kecerunan tu minus or plus, you all refer pada this one. Okay, minus 1. So, jadi semua 20 tadi tu kita letakkan minus. Menunjukkan slope yang you all nak buat nanti adalah negative slope. Okay, negative slope. Okay, lepas tu kita buat pula untuk 1 plus j omega dan corner frequency dia 1. Okay, untuk yang corner frequency 1, sebelum 1 yang ni, sebelum corner frequency kan, ini adalah omega 1 dan ini adalah omega 5, corner frequency dia. Okay, sebelum kita refer yang ni lah. Okay, maksudnya untuk this one, untuk kita punya faktor yang 1 plus j omega over 1 tu, sebelum corner frequency 1 dia tidak ada slope. So kita buat kosong kat sini. Okay. Selepas corner frequency dia akan ada slope sampai ke infinity. Okay. Maksudnya sepanjang kita punya corner frequency tu 1 dan 2, sorry, 1 dan 5 tu adalah 20-20. Okay. Sebelum corner frequency dia, straight line. So, bila straight line, saya tunjuklah dekat sini kosong. Dia tidak ada slope. Lepas tu 20-20 dan kita letak minus. Sebab this one minus, minus 1 kan? Okay. So, the next one, corner frequency 5. Sebelum corner frequency dia ni, sebelum 5 ni, dia tidak ada slope. Sebab tu bila masa kita sketch yang hari Isnin tu, sebelum corner frequency, dia straight line. Saya tunjukkan straight line maksudnya tidak ada slope lah dekat situ. Kosong dB per decade. Okay, dia tidak ada slope. Okay. So, bila you all dah labelkan semua ni, kita totalkan dia punya slope tu. Okay. So, untuk bahagian sini, okay, untuk ni kita totalkan, you all dapat minus 20. Lepas tu the next one totalkan dapat minus 40. Dan last kali kita totalkan kat kolom tu minus 60. Okay, so kita akan dapatlah total ni. So kita totalkan, so you can get minus untuk less than 1 minus 20 between corner frequency 1 dan 5. Okay, between frequency 1 dan 5 minus 40. Dan frekuensi besar dari 5 minus 60. So sekarang kita dah totalkan. Lepas tu you all kena buat apa? You all summary kan dia punya frekuensi dan slope yang kita dah total tadi tu. So kita akan dapatlah yang ni, yang madam share ni. Okay, this one. So macam mana nak baca tadi? The first one ni. The first one, omega less than 1. So maksudnya ni lah. Omega yang bahagian 1 ni. Okay ni. Okay. So dekat ni lah yang this one. Omega kurang dari 1. Okay. Ni adalah omega kurang dari 1. Lepas tu the next one apa? So the next one omega antara 1 dan 5. So minus 40. And then the last one, omega greater than 5. Slope dia minus 60 dB per decade. Okay. So itu yang saya buat. Satu tu saya tuliskan dekat atas line tu. So jadi saya boleh tunjukkan let's say ni satu. So omega kurang daripada 1 dan sebelah sini kan, dan kalau untuk sebelah kanan dia omega besar dari 1. Okay, that's macam mana madam nak ajar you all guna table ni. Okay, so settle kat situ. Ada soalan tak sebelum saya go further? Any question? Dah kita online kan, so senang nak tanya. Okay, tak ada. Oh, Amir Anas dah masuk dah. Okay, so faham tak apa yang minum ajar? Masuk lambat kan? Amir Anas masuk lambat. So boleh follow ke?
Okay, so sekarang table kita dah buat. Lepas tu kita summary kan dia punya magnitude. Omega less than 1, berapa slope? Omega between 1 and 5, berapa slope? Dan bila omega greater than 5, bila frekuensi greater than 5, berapa slope dia? Okay, done. Step ketiga, kita nak cari begin. So sekarang ni kita nak start sketch our magnitude versus frekuensi. Okay. So begin dia, kita kena ambil dua basic factor. Satu, ni kita ambil yang ni. Kita kena ambil yang ni. That's why kalau you tengok yang pertama tu, ni lah constant. Okay. 20 log 2. So you all akan dapat 6 dB. Okay, lagi satu, kita ambil yang J omega minus 1. Okay, this is the formula dia lah. Yang medium share ni. Ini formula dia macam mana nak kira. Okay. For J omega minus 1, 20 log 1 over J omega. So omega tu kita masukkan 0.1. You all akan dapat 20. Minus kat depan tu formula dia. Sekejap ya. Besarkan sikit. Okay, ni formula dia. Ini adalah formula untuk J omega. Okay. Because of J omega kita minus 1. So, kita letaklah minus 1 dekat sini. Minus kat depan tu. So, sekarang ni 20 log omega. So, kita punya begin adalah dekat sini. Omega 0.1. So, kita gantikan omega ni dengan 0.1. So, ni kan. Cuba tekan calculator. 20 log 0.1. You all dapat berapa? 20 log 0.1. You all dapat berapa? Cepat tekan calculator. Negative 20. Negative 20 kan. So bila negative 20, yang ni negative 20 kan. That's why lah kita akan dapat plus 20 dB dekat jawapan tu. Okay. So lepas tu kita campurkan dua value ni. So ini adalah untuk kita begin. 20 tadi yang ini tambah dengan 6. So kita punya begin adalah 26. Okay. So nanti bila kita nak buat magnitude plot. Okay. So kita labelkanlah dekat sini nanti 0. So dekat bahagian bawah ni adalah omega kan. So ni omega. Dan ini adalah kita punya magnitude. GH. Okay, magnitude kita. So 26. Mana 26? So carilah dekat somewhere here ni. So let's say ini adalah 26 dB. So kita start dekat situ lah. Ini adalah 0.1. Kita always start with omega equal 0.1. Okay. So mana magnitude? Okay, ini contoh yang madam nak tunjuk dekat you all lah. Okay, lepas kita cari apa kita punya begin point tadi 26 kan? Okay, so ingat balik apa yang saya, apa ni? Apa yang saya label tadi tu, yang first tadi kita, apa yang kita labelkan? Satu, siapa ingat apa yang madam ajar tadi? 1 cm. Equal to 10 dB. Okay, so ambil you all punya graph paper tu. So dekat bahagian, sekejap lah. Apa ni semua lari ni. Okay, so labelkan 0.1. Lepas tu 1, 10, 100. Okay. 1, 10 dan 100. Right. Lepas tu dekat magnitude label tu, magnitude punya axis tu,
You all ada garisan yang bold kan? Okay, setiap garisan bold tu label lah 20, 20, 20. Okay. So let's say kita ada berapa? 18 orang. Let's have to join. Okay. Apa medium nak share tadi? Okay, this one. Once you all dah label, dah label tak? Cepat, Madam nak suruh you all buat terus ni. Dah label ke belum? Nak kena hantar ni, this is your quiz one. Dah. Okay, dah label dah. Okay, good. So, dah label dah. 0, 20, 40, minus 20, minus 40 and asentra. Dah eh? Dan frekuensi. Labelkan frekuensi. 0, 1, 1, 10, 100 and 1000. Sebab kita punya tu adalah 4 decade. Okay, sampai satu last kanan sekali tu, itu adalah 1000. Okay, dah. Dah label dah. Okay, lepas tu nak buat apa? Kita nak buat yang first slope tu. Bila omega less than 1. Okay. Daripada table tadi, kita summary. Kita dapatlah ni. Kan? Kita dah dapat magnitude. Okay, kita dah summary kan, kita ada tiga yang kita kena sketch dekat sini. First omega kurang satu, omega between 1 and 5 and omega greater than 5. Okay. So, first step dia kita buat yang number satu ni dulu. Sekejap. Kita buat yang ini. Omega less than 1. So, mana 1 kita? So kita tengok mana satu kita. So ini adalah satu kita. Okay. So kita start dekat mana tadi? Kita start dekat 26. So jumpa tak dekat mana 26? So kena carilah 26 tu dekat mana. You all punya semi-log tadi yang you all dah sketch tu. So ini adalah kita punya 26. Okay. This is our 26. Alright. So this is kita punya 26 dB. Okay. Ni kita punya 26 dB. Okay dah. Jumpa tak kat mana 26? Okay ke? Boleh follow ke? Nanti saya tengok balik yang awal-awal. Okay. So Ain, Ain yang 20 tu apa Ain? Oh yang tadi tu. 20 log tu. Okay, okay. So sekarang ni kita nak buat yang first kali tu. Omega less than 1, slope dia minus 20 dB per decade. Okay. So sekarang kita start dekat 26. Okay, kita nak buat satu dikit. Kalau start dekat 0.1. Okay, sekarang ni you start dekat 26 kan? Dekat sini. You start dekat 0.1. You start dekat frekuensi 0.1, you kena cari satu dikit dia adalah 1. So ini adalah represent 1 dikit. Sebab tu yang medium buat garis-garis putus tu. Okay, yang lain putus ni, ini menandakan saya cari 1 dikit. Okay? Yang hijau tu adalah saya nak tunjukkan 1 dikit. Saya start magnitude start dekat 26. Frekuensi dia adalah 0.1. Sebab kita nak buat slope per dikit kan? Okay. So begin magnitude kita dekat 26 dB. Okay. Lepas tu kita cari dia punya 1 dikit. Frekuensi. Frekuensi kita adalah start dekat 0.1. 1 dikit dia adalah 1. Kita adalah frekuensi. So medium buat yang garisan hijau tu. Okay, lepas tu berapa dia punya slope tadi? Minus 20 dB per dikit. So kita dah buat scale dekat kita punya semi-log graph ni. 1 cm sama dengan 10 dB. Okay, bila you all dah jumpa 1 dikit tu, kan yang hijau ni, ini adalah 1 dikit. Okay, guna ruler. Okay, guna ruler. Measure daripada sini.
untuk berapa? Sekarang ni 20 kan? So kalau sini you kena guna 2 cm lah, sebab 1 cm 10 dB kan? So ini you you gerak, you guna ruler, you cari 2 cm. Okay, contoh dia katakan you all dapat dekat sini. Okay, itu adalah 2 cm. Right? Lepas tu kita sambunglah ni. Sambung sampai sini. Okay. Lepas tu apa next dia? Sekarang ni kita sambung sini sampai sini. So itu adalah yang madam label ni, yang saya label kat dalam kotak ni. Garisan merah tu, okay, itu adalah slope minus 20 dB per decade. Okay, now kita dah settle dah untuk yang omega less than 1. So kita kena buat yang lagi satu ni pula. Omega greater than 1 but less than 5. Okay, untuk you buat slope minus 40 tu, you kena cari decade dia dulu. Okay, so cari satu decade dulu. So meaning tadi you start dekat satu kan? Okay, so cari satu decade dia. Satu decade adalah 10. Okay, so ini menunjukkan 1 decade. Okay, so maksudnya you start dekat 1, you reach 10 untuk apa? 1 decade. Okay. Lepas tu 40 dB. 40 dB maksudnya berapa cm drop tu you all kena buat? 4 cm lah kan? Sebab 1 cm 10, so dah dapat 40, 4 cm lah. Lepas tu guna ruler. Guna ruler, ukur lah ni. Ukur yang ni. Ni adalah 4 cm. Okay? So contoh dia, katakan yang medium dah buat dia dah sampai sini lah. Yang hijau ni. Okay? Drop dia ni 4 cm. Lepas tu you all sambung daripada satu tadi sampailah sini. Okay. Tapi kenapa medium ada garisan-garisan putus tadi dekat situ tu? Cuba tengok dia punya range dia berapa. Omega besar dari 1 tapi omega kurang dari 5. So ini adalah 5. Okay, so jadi you all padamlah. Padam balik yang tadi tu. So berhenti dekat, stop dekat 5. Okay, sebab you punya minus 40 tadi adalah omega antara 1 hingga 5. Okay, tapi kecerunan tu kena cari lah dulu. Sebab tu you all nampak garis-garis putus yang dekat ni kan. Ni garis-garis putus ni. Okay, garis-garis putus ni menunjukkan media nak tunjuk 1 decade. Tapi range dia sampai 5. So kita kena padam tadi. Okay, kita berhenti kat 5. So ini adalah next. Kita stop kat situ. So lepas tu kita sambung untuk this one pula. Kita nak cari untuk omega besar dari 5. Okay, sekarang ni you start dekat 5 kan? You start dekat 5. Lepas tu apa? Kalau start dekat 5 cari 1 decade. So 50 lah. So ni is 1 decade. Okay. So buat garisan putus ni. Sorry. Buat garisan putus ni sampai 1 decade. Daripada 5 sampai 50. This is 50. Okay. Ini adalah 50. Okay. So sampai 50. Lepas tu berapa nak dropkan ni? So dropkan ni guna ruler. Berapa? 60 meaning 6 cm. Okay. Lepas tu sambunglah daripada yang you stop tadi tu, sambung sampailah sini. Okay, itu adalah untuk omega greater than 5, minus 60 dB per decade. Lepas tu panjangkan saja, extendkan dia sampai infinity. Okay, this is the way macam mana kita nak plot magnitude versus frequency. Okay, cara yang kedua. Yang hari tu madam tunjuk kita kena buat satu-satu basic factor lepas tu campur kan. Okay, sekarang ni madam terus tunjuk, terus siap magnitude plot. Tak perlu buat yang basic factor punya sketch tu. Okay, ada soalan tak sampai sini? Guys, any question?
Tak ada. Okay, Alhamdulillah. So far so good. So far tak ada. Okay, very good. So maksudnya dah boleh buat buat plot lah eh. Boleh? Okay, ini adalah magnitude versus frequency. So now kita nak tengok pula phase. Okay, untuk phase, kita buat jugalah table dia. Sebab kita nak cari slope kan. Okay, ini adalah table untuk phase. Sama juga, first column kita start dengan basic factor. Second column, corner frequency. Lepas tu kita labelkan dengan dia punya frequency. 0.1, 0.5, 10, 50. Daripada mana datangnya 0.1 sampai 50 tu? Kita tengok corner frequency kita yang pertama. Satu. Kita bagi 10 dapat 0.1. Darab 10 dapat ni. Ini adalah corner frequency. Okay, yang kedua. Next corner frequency adalah 5. So dapat 0.5. Maksimum dia 50. So this is your corner frequency. Okay. So sekarang ni 0.1, 5, 10, 50. So tulis yang madam highlight kawan hijau tu dekat dalam you all punya table. So ni lah kita dapat 0.1, 0.5, 10, 50. Okay. This is apa? Range yang kita akan guna untuk buat buat plot. Untuk kita sketch, untuk kita the plot our phase versus frequency. Okay, lepas tu kena susun sekuen eh. 0.1, 0.5, 10 and 50. You have to arrange the frequency as a sequence. Daripada kecil ke besar. Okay. Next, nak buat apa? So, letak tengah-tengah eh. Yang apa yang media mention tadi, letak dekat tengah-tengah garisan ni. So, labelkan 0.1. Lepas tu the next line 0.5 and asintra. Sampai habis kita letak center. Okay. Now apa nak buat? Okay, untuk phase, dua basic factor tu tidak ada slope. Okay, untuk constant dan j omega tidak ada slope. So kita buatlah kosong, kosong. Ni semua zero lah ni. Mini zero tu tidak ada slope. Okay, so medium buat kosong semua. So tidak ada slope kat situ. Right. So, tadi kita tengok yang ni. Corner frequency 1. Okay, untuk corner frequency 1, sebelum 0.1 tu dia tidak ada slope. So, madam kosongkanlah ni. Okay. So, slope dia akan ada between apa? Ni, yang kita kira tadi ni. Mana yang kita kira tadi? This one. Slope dia adalah dekat sini. Antara 0.1 hingga 10. So that's why madam labelkan dekat sini. Okay, antara 0.1 hingga 10. 45 degree because of dia minus. So kita letaklah kecerunan dia minus 45. Okay, selepas 10 tu tidak ada slope. Kita buat kosong-kosong. Okay, same goes to frekuensi 5. Okay. Sebelum 0.5, ha, inilah ni kita dah identify, dah siap-siap. Apa minimum, apa maksimum dia bila frekuensi, bila frekuensi kita 5. Okay. So sebelum 0.5 ni, sebelum 0.5 ni, dia straight line. Okay, kosong-kosong, tidak ada slope. Tidak ada slope. Okay, so slope is between 0.5 and 50. Okay, 0.5 and 50. So this one lah. So ini adalah slope dia. So selepas 50, tidak ada slope. Okay, lepas tu kita totalkan dia. The first one kita totalkan 0.000 dapat 0. Yang ni kita totalkan dapat minus 45. Lepas tu ni kita campurkan minus 90. This one minus 45. Okay. Now kita dah completekan kita punya table. Lepas tu kita summarykan dia punya range. Yang ni. Apa yang saya share ni. Ini saya summarykan range dia. Baca daripada table tu. Okay, minus 45. The first one. Ni. Omega apa? Omega between 0.1 and 0.5. Slope dia minus 45. Lepas tu the next one. Yang minus 90 tu, omega dia antara
apa 0.5 dan 10. Okay, the next one slope minus 45 tu frekuensi dia between 10 dan 50. Inilah. This one. Okay. Ni adalah untuk the last one tu. Right. So frequency between 10 and 5 minus 45 degree per decade. Okay, ada soalan sampai sini? Any question? So far so good. No, okay. Good. So sekarang ni kita dah buat table. Eh, apa pula ni? Allahuakbar. Okay, so far tak ada soalan. Okay je. Okay, right. So, lepas tu macam mana kita nak start plot kita punya face ni? Okay, kita refer pada J omega. Ni. Okay. Kita ambil basis vector J omega. Kita begin dekat 0.1. This is our begin. Kita always begin dekat 0.1 dah. Okay. Kita ambil J omega sahaja. J omega minus 1. Okay. Maksudnya kita punya basis vector yang ini. Okay. J omega. Meaning J omega ni adalah pole at the origin kan. Okay. Pole at the origin. Angle dia adalah 90. Because of minus 1, so kita kenalah start dekat minus 90. Okay? So, kita pergi dekat kita punya semi-log graph ni. Okay? So, kita labelkan apa tadi? Kita labelkan dia. Medium buat tadi ya. Kalau refer dekat yang medium buat ni dia nampak apa? Nampak kecil tau. So you all buat so, supaya nampak besar kan nanti buat 2 cm sama dengan 45 degree. Okay. 2 cm meaning 45 degree. So label lah dekat you all punya graph paper tu yang meaning mana eh? Ah, labelkanlah. So let's say ni adalah 0 degree. Lepas tu you all akan jumpa bold line kan. Ah, so ini adalah 45. So maksudnya gap ni adalah 2 cm. Okay. Lepas tu the next one 90. Lepas tu dekat sini minus 45. Lepas tu the next tu adalah minus 90. Right.
Okay, dekat mana madam tadi? Okay, sekarang ni kita nak start sketch. Okay, you all guna you all punya graph paper tu 2 cm, you labelkan 45 degree, okay? So sekarang ni step dia sama juga, kena refer apa? So dekat sini saya tunjuk sebelah kanan. So kita labelkan nanti dekat sini ya. Sekejap. Okay. Sekejap eh. Okay. So kita start buat kosong. Dan kita labelkan ni. So kalau ikutkan you all label daripada sini ya. So ini adalah 0 degree. So label dekat sebelah kiri ya. So dah ini adalah minus 90. Lepas tu the next one buat 2 cm lagi ya. So maksudnya yang you all label tu macam mana ya? Yang you all label tu buat 2 cm equal to 45. So jangan ikut yang madam punya sketch ni tau, sebab saya nak nampakkan you all punya graph tu besar sikit, okey. So you all guna bowl tadi yang macam madam share tu, you start dekat 0. Lepas tu gapkan dia 2 cm. So maksudnya ni 10 kotak kecil kan? Dan ini pun 10 kotak kecil. Okay. So jadi 2 cm ni kita labelkan 45 degree, right? So contohnya katakanlah medium buat ni dalam 2 cm 45 lah eh. So 90, lepas tu the next one ni 180 minus, dan the next one ni adalah minus 270. Okay. So ni madam padam. Okay, lepas tu kita start buat yang first slope tu. Okay, kita start buat ni. Alamak. Okay, the first one. Omega between 0.1, 0.5. Okay, omega between 0.1, 0.5. So tadi kita dah labelkan ni adalah minus 90 degree. Okay. So kita start dekat minus 90. Lepas tu cari satu digit. So kita punya range apa? Kita punya range tadi 0.1 hingga 0.5 kan? Okay. So kalau kita start dekat 0.1, satu digit dia apa? Kena cari satu digit lah. 0.1 hingga 1. So ini adalah satu digit. Okay, so garisan putus yang saya buat tu adalah menunjukkan satu digit. Okay, so cari satu digit, lepas tu slope dia adalah 45. So 45 ni maksudnya you all guna ruler tu 2 cm. Okay, so jadi ni 0.1 sampai 1. So ini adalah satu digit. Okay, so buat garisan putus, lepas tu you dropkan ni. So yang yang cari slope dia ni 45 degree ni. So you all guna ruler buat dalam 2 cm. Okay. Lepas tu kita buat apa?
Lepas tu you all sambungkanlah. You all start minus 90 tadi. Sampai sini. Itu adalah satu dikit kan? Tapi kita tengok range kita. Range kita 0.1 hingga 5. Okay, 0.1 hingga 5. So you all padam balik ni. Sampailah 0.5. So ini adalah 0.5. Okay. So sekarang kita stop dekat sini. Okay, lepas tu buat pula untuk range yang kedua. 0.5 sampai 10. Okay, cari satu dikit dia. Cari satu dikit. Garisan putus tu adalah untuk satu dikit. Right, so kalau 0.5. Satu dikit dia 5 kan? Okay, so 5. 0.5 dan 5 ni adalah untuk next dikit dia. So buat garisan putus. So ni, garisan putus ni. Untuk satu dikit kan start daripada yang you berhenti tadi tu. Okay, 0.5 sampai 5. Lepas tu apa kecerunan dia? 90. So meaning 90 adalah 4 cm. Okay, so dropkan sebanyak 4 cm kan? Okay, lepas tu you sambung garisan dia dengan yang biru ni. Sambung sampai sini. Okay, itu adalah kecerunan dia minus 90 degree per dikit. Tapi you tengok range dia sampai mana. Cuba tengok range dia sampai mana. Sekejap, range dia sampai 10. Kan? So bila range sampai 10, you panjangkan, you extendkan dia sampai 10. Okay, tengok dia punya range dia. Okay, sekarang ni kita stop kat sini. So 10. Okay, so lepas 10 tu kita ambil lah yang ketiga ni pula. Okay, apa dia punya 10, 100 lah. Okay, ni adalah satu dikit. Okay, so jadi garisan putus yang medium buat ni, ini adalah menunjukkan satu dikit sampai 10, sampai 100 kan. Okay, lepas tu kecerunan dia adalah minus 45. Minus 45 maksudnya 2 cm kan, kita buat 2 cm equal to 45 degree. Okay, so jadi dropkan sebanyak 2 cm. Okay, so maksudnya sampai sini lah. Lepas tu, you garis lah dengan yang biru ni. Sambung sampai sini. Okay, sambung sampai situ tapi kena tengok. Range dia sampai 50. So padam balik. Berhenti dekat 50. Mana 50? So ini adalah 50. Right? So padam yang biru tu sampailah dekat 50. Okay, sampai dekat 50. Sekejap eh. So garis sampai 100. Allahuakbar. Garis sampai 100 tapi because of range dia sampai 50. So kita padam dia sampai 50. Ha, kat sini. Okay, so sinilah. Okay, lepas tu selepas 50 dia tidak ada slope. Okay, so bila tidak ada slope, maksudnya ni kan dah habis dah kan, stop dekat 50. So buatlah straight line. Okay, straight line. So maksudnya you punya face plot tu akan ending dekat minus 270. Okay, macam mana nak tahu dia ending dekat minus 270? Balik dekat you punya mana face? Balik dekat face ni balik. Okay. Saya tunjukkan macam mana nak tahu dia minus 90. Okay. So maksudnya ni 90 degree minus. Yang ini equivalent minus 90 degree. Yang ini pun equivalent minus 90 degree. Okay. So yang ni tak termasuk. Okay, so bila campurkan you all akan dapat 270. Okay, so that's why kita ending kita punya graf ni adalah dekat minus 270. Okay, so dah siap dah. Kita dah ada magnitude plot, kita dah ada phase plot. Okay, lepas tu macam mana kita nak define stability?
Okay, this is macam mana media nak tunjukkan define stability. Okay, the first one, gain margin. Macam mana nak cari gain margin dan macam mana nak face margin. Okay, untuk nak cari gain margin, daripada apa? Phase crossover frequency. Ni. Kita kena cari dulu omega PCO. PCO tu maksudnya phase crossover frequency. Okay, WPCO tu adalah phase crossover frequency. Dan how to define phase margin. So ni nak cari gain margin dan ni cari phase margin. Untuk cari phase margin, kita kena cari this one dulu. Okay, gain crossover frequency at zero. Ni. Okay, so maksudnya bila kita sketch tu nanti, you all punya graph tu akan cross 0 dB tu magnitude. Dan you all punya phase akan cross minus 180. So that's why dia punya explanation dekat sini. Okay, gain margin is the reciprocal. Maksudnya dia akan cross. Okay, GM is the reciprocal of the magnitude. Okay, magnitude plot at the frequency at which the phase angle is minus 180. Okay, meaning this is phase crossover frequency. Okay, cuba tengok balik dekat apa yang saya nak tunjuk kat sini ni. Ya, ya. Sekejap ya, nak reply orang office ni. Respond time. Okay, siapa nampak apa yang saya nak bagi tahu dekat sini? The first one tu, saya nak tunjukkan sistem tu stable. Okay, so sekarang kita ada dua plot eh. So macam tadi you all dah ada dua plot dah. So sekarang the first one yang atas ni, ini adalah magnitude. Okay, this one adalah magnitude. Allahuakbar.
So the first ni, ini adalah magnitude. Okay. Dan second one, ini adalah phase. Okay. Phase plot, magnitude plot. Okay. Magnitude cross 0 dB. So ini adalah 0 dB. Okay. 0 dB. Magnitude cross 0 dB. Ni kan, kalau you nampak, ni garis yang kosong. Dan magnitude, this is your magnitude. Okay, magnitude cross dekat sini. So, itu adalah dipanggil apa tu yang medium conteng tu. Okay, magnitude cross 0 dB. Tu adalah gain cross over frequency. Gain, gain tu maksudnya untuk magnitude lah. Okay. So, you all cari berapa value omega GCO tu. Let's say lah katakan 2 radian per second. Okay, so 2 radian per second, lepas tu refer pada magnitude, sorry, you dapat gain crossover adalah 2 radian per second, you refer dekat phase plot, okay, contoh dia dekat sini, ni adalah kita baca dekat sini, dapatlah 2 radian per second. Baca dekat you all punya frequency label tu, okay, lepas tu you pergi dekat phase plot, cari dekat mana 2 radian per second tu, kan? Lepas tu bacalah dia punya ni. Contoh dia dekat sini, kan? Okay, ini consider ini adalah 2. Okay, contoh dia kalau kita refer dekat ni, ini adalah 2 radian per second. Okay. So, ini adalah you all punya phase plot. Okay, this is your phase plot. Sekejap, yang media nak kecilkan. Okay. Dan baca berapa value dekat sini. So berapa dia punya degree. Okay, baca dekat label tu lah, dekat tepi tu berapa value dia. Lepas tu kira lah phase equal to 180 plus berapa phase dia. Okay, berapa phase dekat sini yang kita baca dekat dalam scale tu lah. Okay, dekat dalam label phase kita tadi. Okay, so you all dapat lah value dia. Ni formula dia. PM sama dengan 180 plus phase tu berapa? Berapa degree? So contohnya katakan bila kita baca phase dekat situ adalah 180 plus dia. Contoh dia dekat sini minus kan, let's say minus 150. So you all akan dapatlah 180 tolak. So dapat 30. Okay. Itu adalah phase dia. Dan you all kena tengok pula kedudukan dekat dalam apa? Dekat dalam graf tu. Okay, kena tengok kedudukan dekat dalam graf tu. Dia punya ni. Whether, macam mana dia nak cakap eh. Okay, ni garisan minus 180. Okay. Dan tengok gap dia dekat mana. Kalau atas minus 180 tu, your phase margin adalah positif. Okay. Minus 180 and then tengok you punya apa phase plot. Ini phase plot kan? Ini phase plot you all. Okay, dekat mana dia punya gap tu? Ni gap ni. So gap ni. Kalau dekat atas minus 180 tu, kita punya phase margin kita adalah positif. Okay, itu nak cari phase margin. Macam mana nak define gain margin pula? Untuk gain margin, kita kena cari phase crossover. Maksudnya phase crossover minus 180. So dekat sini lah. Okay, yang biru ni phase you cross minus 180. So ini adalah dia punya point dia. Okay, kita cari phase crossover frequency. Dapat berapa lah? Baca radian per second. Tengok dekat frequency axis. Lepas tu kita guna frequency yang sama. You refer dekat you punya magnitude dan cari
berapa dia punya value. Okay, contoh dia katakan berapa yang medium nak kasi? Katakanlah 5. Okay, 5 radian per second. Pergi dekat magnitude plot tu, cari dekat mana 5 radian per second. Okay, lepas tu kita bacalah label dia dekat tepi ni. Ini contoh dia. Right? So kita baca. Ni katakan daripada frekuensi ya. So ini adalah 5 radian. Ayak. Jap. Sorry. So 5 radian per second. Okay. So kita baca value dia berapa. Yang ni. Okay. Berapa value dia. So bacalah dalam dB. Okay. Berapa value dia. Right. Lepas tu tengok gap dia pula dekat mana. Kalau dia punya gap ni di bawah 0 dB, so gain margin tu adalah positif. Okay, gain margin dia positif. Right? So kita akan dapat plus gain margin, positif gain margin, positif gain margin, system U stable. Okay, so yang dekat bahagian bawah ni macam mana pula kalau sistem tu unstable, minus gain margin minus phase margin. So you tengok gap dia dekat mana. So kalau katakan positive gain margin, gap dia di bawah 0 dB kan. So kalau untuk minus gain margin, you tengoklah gap dia tadi dekat sini, atas 0, dan phase margin dekat bawah minus 180. Okay, that's the way macam mana kita nak define stability. Selepas you all plot magnitude dan phase. Okay, ada soalan? Kenapa? Ya, Amir. Ada soalan ke? Nak tanya apa? Sorry, Medan tak baca you all kita punya chat tu. Ada soalan tak? Okay, tak ada soalan. So far so good. Faham tak ni? Macam mana nak define stability dari magnitude and phase? Ada soalan ke? Kalau senyap ni tak ada soalan ni kan madam stop aja dah. So buat quiz lepas tu kena hantar kat madam. Tak ada soalan eh, Atira. Medium terangkan lagi sekali yang stable sistem tu. Okay. Okay, macam mana nak tahu sistem stable or unstable? So kita kena cari dia punya gain crossover dan phase crossover. Okay, you have to define gain crossover dan phase crossover. Satu, kena cari phase crossover untuk cari apa? Untuk you cari gain margin. Dan kita kena cari gain crossover untuk cari phase margin. Okay, ni dia punya keyword dia. Okay, macam mana nak cari phase crossover? Kita refer lah dekat phase plot. Okay, yang ini kita phase plot. Okay. Phase plot, dan kalau untuk gain crossover ni adalah magnitude plot. Right? Okay, now kita nak cari gain margin lah katakan. Untuk cari gain margin, kita cari phase crossover frequency.
Ini adalah kita punya face. Okay, dekat mana dia cross minus 180. So dekat point ni. Okay, so lepas tu bacalah frekuensi dia berapa. Let's say lah frekuensi dia 2 radian per second. Okay, so 2 radian per second tu, itu adalah your phase crossover. Phase crossover frekuensi. Maksudnya phase cross minus 180. Okay, lepas tu let's say 2. Refer balik pada magnitude plot, cari dekat mana 2 radian per second. Lepas tu carilah ni dia punya ni. Okay, cari dekat mana dia punya value ataupun dekat mana dia punya gap tu. Gap antara line kosong dengan line apa? Dengan line magnitude plot. Ini magnitude plot kan? So cari berapa line dia ni yang cross ni. Lepas tu baca berapa magnitude dekat sini. Okay. Aduh. Sekejap, besarkan sikit. Alamak. Okay. So, boleh tak? Boleh tak nampak apa yang madam nak cari ni, nak tunjuk? So, phase crossover, contoh dia kalau katakan 2 radian per second. Okay. So, refer balik dekat magnitude plot. Sebab kita kan buat graf yang berbeza kan? Kita buat graf yang berbeza. Satu graf untuk magnitude, satu lagi graf paper untuk phase. Kan? So jadi bila kita kena mapkan dia. So bila phase crossover, you dapat 2 radian per second, you refer balik dekat magnitude plot, cari dekat mana 2 radian per second, lepas tu kita carilah gap ni. Kita cari gap ni. Okay, lepas tu kita baca value ni. So berapa dB dekat situ? Okay, berapa dB? So itu adalah kita punya gain margin. Okay. Dan nak tahu gain margin positif ke tidak, dia punya gap tu di bawah line kosong. Ni line kosong dB ni. Okay. So let's say kalau gap tu di bawah 0 dB, dia adalah positif gain margin. Okay. Dan kalau katakan you dapat gain margin tu dekat atas, nah contoh yang lagi satu tu dekat bahagian atas kan ni. Atas kan? Okay, itu adalah negative gain margin. So kalau macam ni, you baca berapa dia punya value kat sini. So bacalah berapa. Okay. So that's the way macam mana nak define phase margin. Okay, kalau nak dapatkan itu nak define gain margin. Kalau nak dapatkan phase margin, kita kena cari gain crossover frequency. Okay, kita kena cari gain crossover frequency. Mana tadi madam tulis? Ni. Okay, yang kedua. Untuk dapat phase margin, kita refer pada this one. Kita refer pada gain crossover. Cari gain crossover. Gain crossover maksudnya magnitude plot cut off 0 dB. Okay, cut off 0 dB, lepas tu cari yang ni. Kita cari bahagian ni. So berapa value dia? Okay, so ni saya padam sekejap Okay, dan zoom sekejap. Oh, sudah singit dulu. Okay. So kita guna apa? Kita dapatkan gain crossover. Kan sebab tu dia ada anak, dia ada madam ada buat anak-anak panah ni. Okay, anak panah tu menunjukkan gain crossover frequency, value yang kita dapat tu kita guna untuk cari phase margin. Okay. Lepas tu kita baca berapa value dia ni. Kita baca. Kita dah tahu gain crossover, kita refer dekat sini. Okay, refer kat sini. So baca berapa dia punya
face. Okay, berapa dia punya face. Lepas tu masukkan dekat, substitutekan dekat dalam formula dia. Okay. Face margin equal to 180 plus berapa face dia yang you all baca daripada graf tu tadi. Okay. So akan dapat face margin. Positif ataupun negatif, tengok dia punya gap tu. Whether gap dia atas minus 180 ataupun dekat bahagian mana? Bawah minus 180. Tu untuk you tunjukkan whether value you maksudnya plus or minus PM lah. Okay. So cuba tengok apa yang madam share dekat sini yang ni. Value yang awak dapat tu. Okay. To stable, both gain margin and face margin have to be positive. So maksudnya gain margin besar dari kosong dan face margin besar dari kosong lah kan. So okay, untuk condition macam ni, sistem you stable. Okay. So kalau katakan your gain margin less than zero, your face margin less than zero tu maksudnya negative value lah. So this is a unstable. Okay. Clear tak? Ada soalan lain tak? Okay. Thank you. Okay, ni Ain, untuk cari face margin tu memang kena buat straight line dekat minus 180 ke atau dia berubah mengikut soalan? Tak. Dia fix. Minus 180, so minus 180 tu ikut you all label lah kan? Kita label dia. Okay. So maksudnya bila you all nak start buat tu, buat garisan lurus terus pun untuk minus 180 tu pun lagi senang. So contoh dia, kejap. Mana ya? Meda nak tunjuk balik. Okay, contohnya kan, katakan you all ada graph paper. So, kejap ya. Mana graph paper kita tadi? Kejap. So, madam ambil balik graph. Ni. Okay. So kita terus buat line siap-siap pun boleh juga. So let's say the first one, first kalau dia nak buat magnitude kan. Kita nak buat magnitude plot, kita terus buat line untuk kosong. Eh ya Allah, apalah. Untuk kosong dB. Okay, kita buat line untuk kosong dB. Lepas tu let's say kalau kita nak buat phase plot pula, okay, kita terus buat line untuk minus 180. So buat siap-siap. Okay, let's say katakan ini minus 180. Okay, lepas tu kita label lah. Kita label berapa pula next dia, yang mana kosong. Okay, kita label macam tu. Okay. So ataupun, sekejap eh. Medan tunjuklah satu-satu. Labeling ni pun sebenarnya nak tentukan untuk you all buat senang nak lukis kan. Okay, let's say kita label kan. Ni contoh nak buat magnitude ya. Eh? So kosong. Lepas tu tadi kita dah mention apa? 1 cm sama dengan 10 dB kan? Okay, so ini adalah 20. So ini adalah 40. So ni minus 20. The next. Kita ambil yang line yang bold tu tau. Garisan yang bold tu memang bold. Tapi sepatutnya memang nampak macam ni lah. Dia memang semilok ni dia ada garisan dia. Yang dia bold tu ditunjukkan dalam 10-10. Dia punya kotak kecil tu. Okay, this is macam mana kita nak labelkan untuk face. Okay, kita label, kita buat garisan straight terus untuk magnitude 0 dB tu. So, bila you all lukis, you all akan nampak lah nanti kan. Dia akan memotong macam tu. So, dekat point ini, ini adalah gain crossover. So gain crossover ni berapa? So bacalah dekat bawah ni value dia. Okay, baca berapa kat situ. So let's say dekat situ adalah antara contoh eh. So dekat situ adalah 2.5 radian per second.
Okay, itu adalah gain crossover. Okay, so lepas tu kita nak buat phase pula. Eh, saya kecilkan sekejap. Ya, nak rotate. Sekarang ni kita nak tunjuk untuk face. Okey, untuk face, katakan ini adalah kita punya 0.1. Always begin omega sama dengan 0.1 ya. Lepas tu ni 1. Ni 10, 100 and this is 1000. Okay, so kita labelkan dia minus 180. So let's say kita labelkan minus 180 kat sini. Okay, ini adalah minus 180. Lepas tu kita buat tadi 2 cm sama dengan 45 degree kan. So 2 cm maksudnya kalau so ini beza dia sebanyak 45. So next tu apa? Berapa value dia? Berapa value next tu? So kena label lah. Okay. So ini minus 180. Okay, lepas tu next ni apa? Next ni apa nak buat? Mana kosong you? So, ni berapa? Ni berapa? Dan ni berapa? Ha. So, berapa tu nak buat? Perbezaan dia adalah 45 degree. So, ke atas minus 180 apa? Ke bawah tu dia lagi banyak kan? Minus 180. Naik dekat atas campur 45, maksudnya ini adalah minus 135. Okay, lepas tu minus 135, 45 lagi, minus 90. Okay, ni minus 90. Okay, lepas mana 90 berapa? Minus 45 kan? So atas ni adalah 0 degree. Nah, contoh eh. Lepas tu yang dekat bawah ni apa? Minus 180 tambah lagi 45 dapatlah ini adalah minus 225 and sampai asentra berapa nak label dia. Okay, setiap satu ni 2 cm. Maksudnya 2 cm tu adalah 20 kotak kecil tu lah. Okay. Sekejap, madam, kita boleh plot dia dalam satu kertas yang sama ke? Kena asing yang frekuensi dengan phase. Kita, frekuensi dengan phase. Okay, so madam nak you upload magnitude satu graf, phase satu graf. Okay, so maksudnya kita akan ada dua graf lah. Okay. So, madam menjawab tak soalan Norafika? Jangan plot dalam satu graf yang sama. Nanti sebab let's say bila kita masuk topik design, nanti ada banyak sangat sketch dekat dalam tu tau. So, jadi kita buat satu graf, satu plot. Maksudnya satu graf guna untuk magnitude, lagi satu graf guna untuk phase. Frekuensi kena samalah. Okay, frekuensi dia sama je, 0.1, 1 sampai 1000. Frekuensi jangan ubah tau value dia. Sama saja. Kita start 0.1 sampai 1000. Okay. Dan untuk magnitude sketch tadi, kita dah bagi scale dia. 1 cm sama dengan 10 dB. Dan untuk phase, 2 cm sama dengan 40 degree. Okay. So kalau you all tengok, kalau you all measure yang you all dah print tu, daripada satu bold line tu, soalan yang apa garisan yang dia terangkan tu,
tu memang 1 cm. Okey, kalau you kalau you ukur ha, sampai ada ruler dan you ada print kertas graf tu, jarak dia antara line yang tebal tu memang 1 cm. Okey? Okey, Norafika dah faham dah? Okey, right. So, sekarang apa nak buat? So, boleh faham ke tak ni? Ada soalan ke? So kita pergi balik dekat kita punya graf tadi. Mana ya? Ha ni. Graf pula. Okay. This one. Okay. Ada example 2. Cuba tengok example tu sekejap. Okay, cuba buatkan table daripada sini. Madam nak tengok you all punya table. Boleh buat ke tak boleh? Try buat. Daripada example 2 ni, itu adalah kita punya forward gain. Okay, forward gain. Lepas tu you all kena simplify lah dan feedback dia unity. Okay, so G darab H you akan dapat balik forward gain lah kan, value yang sama. Lepas tu you simplify kan, S tukarkan kepada J omega. Ni macam yang madam tunjuk ni lah. Okay, kita simplifykan constant dengan constant dia. At the end dia you akan dapat ni. You akan dapat this one. Okay, so 10, 1 plus J omega over 10. J omega, 1 plus J omega over 2. Another one basic factor adalah 1 plus J omega over 5. Okay, daripada sini, kita ada 1, 2, 3, 4, 5. So, kita buat table tadi. Buat magnitude punya table. Lepas tu, you simplifykan dia punya range. Okay. Lepas tu, cari begin dia berapa. Right. Lepas tu, buat phase pula. Buat table untuk phase. Sama juga macam yang kita dah discuss tadi tu. Okay, dekat sini, madam nak tanya you all, apa kita punya begin point untuk magnitude? Macam mana kita nak cari magnitude? Ha? Macam mana kita nak cari begin magnitude? Siapa boleh bagi jawapan? Macam mana nak cari begin magnitude? Begin kita always start dekat 0.1. So begin untuk magnitude. Yang table tu tadi kita tunjuk slope kan. Okay, sekarang ni kalau untuk begin, tak daripada begin tu, slope tu cerita lain. Okay, slope tu maksudnya kita nak cari range by range. Sekarang ni kita nak tengok begin. Berapa begin dia? Siapa boleh bagi tahu? Begin magnitude berapa? Siapa boleh jawab? Berapa begin magnitude? 40. 40 macam mana dapat 40 tu? Okay. Yang pertama kita ambil yang 10 ni. Okay. 20 log 10 sama dengan berapa? 20 log 10. Lepas tu lagi satu kita guna J omega ni. 20 log 10 dapat berapa? 20. Okay. 20 log 10 20. Ha? 20 log 10. Kejap-kejap. 20 log 10. Okay, 20. Okay, yang lagi satu tadi J omega minus 1. Kalau kita simplify masukkan dalam equation tu, you akan dapat 20. So, jadi you start dekat 40 dB. Okay, siapa yang jawab tadi 40? Very good. Okay, Ilmi Hazli ada kelas. Okay, okay, okay. Bye. Jumpa lagi. Try eh. Lepas ni saya akan bagi tahu. Ni consider saya nak suruh you all buat quiz tau, buat plot. Okay, so madam nak you all cuba ya. Ni katakan kita punya quiz number 3.
Nurafika 20. Tak, kita start dekat macam Wan Nurul cakap tu. Kita start dekat 40. Okay, yang 20 tu daripada 20 lot 10 yang Jio Mega. Okay, untuk begin, kalau kita ada this kind of a basic factor. Okay, kalau kita ada contoh basic factor macam ni. Begin kita, kita ambil constant dan J omega. Dua-dua tu kena ambil kalau dua-dua tu ada dalam you punya time function. Okay. Kalau katakan J omega tu tak ada, katakan ni tak ada dalam time function. So kita guna ni sajalah. 20. Okay. Kalau J omega ada, kena campurkan. Bahagian kita kena campurkan dua ni. So dapatlah 40. Okay. Lepas tu buat table lah. Table tu tadi kita listkan dia punya semua corner frequency. Lepas tu cari dia punya slope. Dan dekat sini sekarang, you kena bear in mind ada yang bahagian positif kan? Yang mana bahagian positif? Ini bahagian positif. Satu campur J omega over 10. So jadi slope dia 20 tapi plus. Simbol dia plus lah. Okay. Plus 20 plus 20 plus 20. Kalau itu bahagian numerator, kalau bahagian denominator, minus 20 minus 20. Okay? Ada soalan tak? So ni example 2 ni madam nak jadikan you all punya quiz. Boleh? Boleh ke? So cuba ya. Lepas tu hantarlah dekat saya. So carilah dia punya stability sekali. Apa dia punya stability? Macam yang kita buat. Macam tadilah ni. Sekejap, dua. Okay, cari dia punya stability sama. Tuk, macam kita punya notes tadi tu. Okay, dah buat graph. Dah buat table. Lepas tu buat magnitude. Lepas tu buat table phase. Plot pula phase. Lepas tu define dia punya stability. Lepas tu you conclude-kan whether your system stable or unstable. Okay. Ada soalan? Ain cakap apa? Minus 20. Ain. Book 1 over 10. Saya jawab soalan Afika. Oh, okay. 20, minus 20 log 1 over 10. Okay. Macam mana nak tahu J omega tu 20? So, Ain dah menjawab soalan Afika ke tidak? Afika faham? Boleh tahu tak? Afika dah tahu dah? Macam mana dapat 20 tu? Dah, madam. Boleh. Okay. Thank you. So, sama. Okay. So, cuba jawab soalan nombor 2 ya. Dan hantar dekat madam. So, sekejap lagi madam akan prepare Google Form. Lepas tu madam akan hantar dekat you all lah untuk you all hantar attachment you all punya quiz daripada soalan nombor 2 ni. Okay. Step dia, yang macam madam share tadilah. Dekat dalam slide ni. Okay, slide ni pun madam dah hantar dekat WhatsApp. So, as a guide, macam mana nak jawab soalan number 2. Okay, boleh? Kalau boleh, kita stop dekat sini. Madam nak marking you all punya test.